Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. Nama saya Zain Izzat bin Rizal daripada kelas 2D. Hari ini saya akan menginterview salah seorang kenalan saya yang paling rapat, iaitu saya. So, marilah kita meneruskan temuduga ini, okay? Okay, baiklah. Nama saya Nur Husna Zainuddin. Saya berasal daripada Kota Kinabalu, Sabah. Manakan di Sabah, kami punya banyak kaum. Jadi, saya salah satu daripada kaum tersebut, iaitu kaum Majau. Keluarga saya terdiri daripada 6 orang adik-beradik. Saya punya 3 orang abang dan saya ada keempat. Dan saya punya adik lelaki seorang dan adik perempuan seorang. Okey, Husna, apakah pengalaman anda dalam unit yang membawa ini? Pengalaman? Saya punya banyak pengalaman, tapi pengalaman yang saya paling tak dapat lupakan dekat UiTM ni masa cuti study week. Seperti yang kita ketahui, UiTM Rembau ni agak terpencil daripada kawasan yang lain. Jadi, student dekat sini susah mau cari makanan, terutamanya ketika cuti. So, ada satu malam ni, kami dalam ada satu grup WhatsApp ni plan untuk pergi cari makan, pergi keluar cari makan, mandangkan semua medan apa semua tutup. So, malam tu, saya dengan kawan-kawan saya bawa 2 kereta, kami konvoi. Lepas tu, biasalah anak-anak muda kan, bawa macam faham-faham lah anak-anak muda yang enjoy. Lepas tu, dalam punya jalan, plan nak pergi pasar malam dekat Pasir Tanah. Agak jauh jugalah sampai ke Melaka kan, gigi cari makan. So, malam tidak berbau. Malam tu, lepas je corner, kami gebang accident lah macam tu. Sebab ialah kami pandu agak laju dan masa tu kami makan jalan, so kami terlanggar orang. So ya, yang tu first time saya accident dan sampai sekarang trauma terhadap kemalangan tu memang susah mau overcome. So kali lalu corner mesti saya macam cuak lah, tapi macam tu. Macam tu lah antara pengalaman yang paling pahit jugalah saya dekat UiTM Rembau ni. Wow, Husna, saya amat memahami perasaan awak tu. Saya harap awak dapat tabah dengan dugaan-dugaan yang ditimpa ya. Okey, mari kita beralih kepada soalan yang seterusnya. Apakah pendapat anda tentang UiTM Rembau ni? Okey, baiklah. Pendapat saya tentang UiTM Rembau ni, bagi saya, manakan UiTM Rembau ni masih baru. So, student sekarang dapat macam kemudahan yang elok lah sebab semua baru, facility apa semua baru. Memang best dalam UiTM Rembau ni. Cuma yang kami macam kadang-kadang mengeluh sebab UiTM Rembau ni jauh dari Pekan. So, tu lah susah sikit untuk kita dapatkan sumber. Tapi so far, yang ni kadang-kadang jadi memberi kebaikan. Sebab student macam tak lah berfoya-foya kalau UiTM Rembau ni dekat tengah-tengah bandar lah, susah sikit. Malam-malam student mesti akan keluar, banyak uang. So kalau macam kami dulu terpencil ni, okey lah kadang-kadang dapatlah juga kita menjimatkan perbelanjaan daripada asyik berfoya-foya. Macam okey, terima kasih Husna kerana meluangkan masa anda bersama saya. Okey, terima kasih banyak. Okey.